Injury? Injury out. Yako, mungu ehi la, antar antar mila mande. Injury out. Ida yako yanne. Ara telmai priyani ara documents lo ready orang anne file tikar angino. Tiaga na tambang khan nat bang tiaga. Ane sir, document ki kuarada nadde kila na mandan na. Dena seat tiki na. Seat tiki na? Oh, seat tiki na kila kuhi jila. Ongiya, udah tekan deh rogi. Udah tekan lah. Oh, ya aku udah tekan deh. Deng, muntah memang gival orang kalah ini pada apa? Ya aku udah tekan na payah. Dawal tekan na payah dekai. Tea room mekata payah bahagai. Wash room mekata payah kalah. Ya aku mungkin memang beda kerana ni kau hilang orang tu kita. Niu ni arah arah kalah gini aja beda niu. Hari hari se kalah benda ni pa, kalah benda ni pa. Mama gihil lah misalnya deh nanti kita nang taggal kalah, tuggal atau bodoh. Hey, Eh, Miss Meda was solo. Upu was. Ah, ekan arar unapulu. Ekan. Ikat tu na ini. Pota balan tu manggil leh. Ita balan leh. Ita ita. Umba arah bayi tekanan dia kan? Denggil lah na. Alah bocim mas papa dah.